Tahu ke tak ada kakak bahawa kenderaan di pakak ni? Kenderaan ni ialah kereta mutu, tuk-tuk, kereta api dan semua kenderaan lah. Bah kereta kosong semua tu deh. Mana lebih banyak daripada penduduk pakak lagi. Tu. Assalamualaikum, salam bahagia ada kakak, pakcik, makcik, bawa mawa, polo, maklong, pak ngah, mak ngah, pakcik, makcik, tok dan share dan semua ada tengok Lama Kacik Tani di Facebook dan YouTube. Dalam video ni, hamba nak bawa ada kakak semua pergi tengok bakok bagaimana lalu lintas di bakok ni pada waktu malam dah. Kerana bakok ni sebenarnya kereta mutu, kereta kosong, teksi, dan kereta api, kereta api elektrik dan lain-lain lagi lebih banyak daripada penduduk bakok tu lagi. Kenderaan ni dalam angka hak 3 tahun lalu deh, bukan hak baru ni, hak baru ni saya tak temu lagi, tapi hak angka 3 tahun lalu adalah 10 juta lebih. Tu 10 juta lebih, banyaklah 10 juta tu. Dan waktu ekonomi negara molek dulu deh, bukan sekolah ni lah. Setiap J ia jual kereta di bakok 97 buah kereta. Setiap J deh. Bukan lah ni lah. Lah ni jadi ekonomi tak boleh. Tu. Jadi itulah menyebabkan ni bakok ni kereta dia penuh sokmo. Malaysia. Payah. Nak mari ke rumah saya ni Allah lah. Teruk lah. Kena naik. Kalau naik bah daripada tengah mana nak pergi rumah saya ni, kena jet sejet setengah ataupun dua jet. Kalau nak teksi, boleh jadi sejet atau 45 minit gitulah. Tu. Jadi mana teruk. Penat. Tapi tak lama lagi ada kereta api nak sapa dekat rumah saya. Kereta api monorail. Tu boleh jadi naik monorail daripada tengah Bandar Bakok sapa ke rumah saya dalam masa 30 minit gitulah. Alhamdulillah lah. Akhir tahun ni akan boleh naik kereta api monorail tu. Kalaulah kenderaan di bakok ni 10 juta lebih, berapa pula penduduk dia? Penduduk bakok learning aku akhir sekali ni, statistik terakhir sekali ni katanya 5 juta setengah. Jadi kereta 10 juta lebih, kenderaan 10 juta lebih dah. Orang tu ada 5 juta lebih sahaja. Dekat nak setengah. Dai. Gitu. Tapi ning penduduk bakok tak termasuk lagi orang yang mari kerja, orang yang mari duk buat kerja sini yang berhijrah sini. Hak tak tukar kebun dapur. Sebab ambo ni dah hijrah mari duk sini. Dekat nak 10 tahun dah, tapi tak ada boh bawa mana kebun dapur tinggal balik tak. Jadi tak kira lah. Jadi orang yang mari duduk sini sama ada mari kerja, sama mari duduk deh, ada juga lebih kurang 5 juta. Dengan tu tidak heran lah bahawa sebakok ni jadi ibu kota, antara ibu kota yang terkotor, yang tercemar di dunia. Tu mengikut kajian para doktor di sini kata siapa duduk di bakok ni umur dia kena pandak tak serupa dengan orang duduk di kampung. Siapa duduk sini umur dia pandak lebih kurang 2 tahun lebih berbanding dengan orang duduk di kampung. Udara molek, ada oksigen, ada semua makanan pun molek, makanan tak ada cuma makanan yang segar. Hak mari daripada laut boleh makan sama satu hari ataupun dua hari, dua tiga hari deh. Hak sini makannya berbulan-bulan. Hak baik di laut pun boleh makan deh. Jadi hak sini ni makna selain daripada pencemaran udara ni, tapi juga makannya dan kerja mana duduk dalam keadaan tertekeh kerana kena kerja kuat sama-sama deh. Menyebabkan orang sini pandok, umur lebih pandai umur berbanding dengan orang hodok kapung lebih kurang 2 tahun itulah, 2 tahun, 2 tahun lebih gitu. Tu deh, hai, bukan mudah jugalah. Saya sendiri pun sebenarnya duduk di bakok ni kerana sebab ada rumah sini. Bini pula tak saya duduk kapung, nak duduk bandar, maka saya pun duduk Nadia lah. Lepas tu saya pula ada kerja kena buat di sini. Tapi lah ke mana pun saya akan balik duduk kapung juga. Rumah sini tinggal jadi duduk tempat berehat ya.
Tapi tempat duduk sungguh, insyaAllah di kampung juga nak buat dangar-dangar ya. Kok kampung bukan nak duduk kedah rumah ada loni di jabat tu, tapi nak buat dangar duduk di kampung bersama dengan orang kampung deh. Ha tu kok saya nak buat insyaAllah. Ya begitulah cerita kenderaan di Bakok ni lebih ramai daripada penduduk asal di Bakok ni deh. Kak ni sajalah video pada kali ini, dan kita berjumpa dalam video akan datang. Jangan lupa tolong subscribe, tolong follow, tolong share, tolong like dan tolong komen bagi ulasan. Terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi di bahagia akan datang. Sekian, wassalam.